Okay, first kita on yang kat sini. Ini BB. Lepas tu kita carry sitting. Alright. Carry adjust ni untuk kita punya conveyor dia. Kita boleh adjust dia punya speed. Kita boleh speed conveyor. Heating, kita boleh adjust temperature heating dia. Berapa kita nak, ikut pada plastik yang kita pakai lah berapa. Contoh saya set 100, dia akan on. Sampai 100 dia akan off, jadi merah. So boleh pakai hot wine ni untuk sejukkan. Bila dia dah ni, dalam tu dia ada angin lah, dia akan bagi sejuk balik yang kita heat tadi. Okay, lepas tu nanti barang plastik tu masuk sini. So dia akan keluar dekat sini.